Okey, hari ni punya barang. Baring sini. Saya nak zoom kat mulut. Zoom kat mulut. Cuba cuba beri gigi. Yang mulut. Beri gigi ah. Ah, macam tu je. Atas pula. Dia punya style beri gigi ni agak unik. Dia gosok gigi depan, gigi belakang dengan bahagian atas gigi. Vibration dia tu gosok gigi budak lah. Sesuai lah untuk budak baby. Video ni bukan semata-mata saya nak beri gigi saja. Saya nak test ni. Ni ada beri gigi lama saya nampak ni dah berkulat dah ni. Dia punya bateri dah problem tau. Lama dah terbiar. Jadi saya nak cuba DIY beri gigi yang lama ni. Sama lah beri gigi elektronik ni. Saya nak cuba DIY supaya dia pakai guna power bank saja. Tak perlu nak pakai bateri-bateri dah. Sebab bateri dah rosak, saya nak pakai power bank. Boleh ke tak boleh? Jom. Alright, ini dia. Okay, dah berlumut dah lama ni kan. Cabut ni dulu. Panah. Beri laras ni. Pusingkan. Oh. Yes. Tanggalkan. Okay, ni dalam dia. First, ini kita ada wireless charging dia. Bateri dalam ini. Saya boleh... Dia pakai AA bateri ke? Benda ini saya dah tak nak guna. Sebab saya nak DIY. Cuba pakai power bank. Direct guna power bank. Ni bateri ni. Saya potong. Yes. Okay. Nampak ni? Dia still melekat ni. Saya tak boleh nak cabut. Sebabnya dia ada solder terus direct kat sini. Dan dia solder dua terminal untuk kita punya motor. Saya kena cabut semua ni. Saya buang dulu dia solder dia sini. Okay, nice. Okay, ini board kita tadi. Dia punya konsep dia simple saja. Ini kita punya negatif bateri, ini positif bateri. Dan dua tepi ni untuk positif dan negatif kita punya charger. Dan sini adalah kita punya terminal untuk kita punya motor. Dan ini kita punya switch untuk kita tukar-tukar mode kita punya brush gigi ni. Tengok bateri dia. Dia pakai bateri. Tengok ni. Dia gunakan bateri AA sahaja. Saya ingatkan dia gunakan bateri lithium ion tapi AA. AA kita punya kalau rechargeable ni dia punya voltage dari 1.2 volt itu dah kira kong lah tu. 1.2, 1.25 tu dah kong. Hingga ke 1.4 ataupun ke 1.5. 1.5 tu full charge untuk kita punya bateri AA. Projek yang kita nak buat hari ni, saya nak gunakan power bank untuk powerkan saya punya brush gigi elektrik ni. Jadi bila pakai power bank ni kita pakai USB kan? Ada USB port kan? USB ni dia punya voltage dia dalam 5 volt. Kita punya board ni semua ni, sistem kita ni untuk apa brush gigi ni hanya gunakan 1.5 volt. Jadi kita kena ada conversion. Ini saya punya DC step down. Itu dia punya model tu, LM2596. Saya nak rendahkan saya punya voltage dekat power bank saya ni daripada 5 volt kepada 1.5 ke 1.6. Okey, sini saya ada wayar USB yang dah terpotong ni. Yang hari tu projek I tu punya kan. Saya akan ambil wayar USB ni, connect pada saya punya input dekat saya punya DC step down ni. Stripkan dia. Disebabkan wayar ni jenis yang ada penembak depan tu, saya kena buang dia punya penembak dulu. Sebab penembak dia pakai silikon kan. Saya boleh buang dengan bakar saja satu solution lain. Supaya saya cairkan dia punya silikon tu. Settle sebelah. Ni pula. Kita nak cairkan dia punya penebat. Okay, kita ada input output sini. Saya letak timah dulu. Timah dulu sini. Letak timah sini. Alright. Then dekat kabel ni sebelum saya patri pun saya kena letak timah dulu kat kabel ni. Supaya mudah nak solder. Yang merah positif, yang perah ni negatif.
Tadi kita punya input, ini kita punya output pula. Ah, yang saya nak keluarkan berapa volt tadi? 1.6 volt macam tu. Okay, alright. Saya akan gunakan connector ni, JST connector. Sambungkan positif negatif macam tadi. Positif negatif. Alright, sekarang kita dah ada benda ni. Ini kita dah kira satu modul kita dah design, kita dah buat, iaitu USB masuk pada kita punya modul step down dan kita akan output voltage yang kita nak. Tapi voltage tu akan lebih rendah daripada kita punya USB ni. Kita test eh. Kita set. Dan sini saya ada multimeter saya. Clipkan positif kat sini output dan negatif sini output. Okey, dah menyala. 4.5 volt. Saya akan adjust supaya dapat dalam output dia 1.5, 1.6 macam tu. Rendah lagi. Cepat, cepat, cepat. Rendah lagi, rendah lagi. Oh. Lagi. Counter clockwise eh. Arah lawan jam. Okey. Nice. Ha, saya nak ini. Okey. Settle kita punya modul. Sekarang kita perlukan wayar yang panjang. Saya gunakan wayar USB yang dah lama, yang dah rosak dia punya mata tu. Saya potong ambil wayar saja sebab wayar dia okey. Dia punya kepala dia ni yang problem. Okey, sekarang saya nak masukkan wayar ni dekat dalam ni sebenarnya. Saya nak tebuk dulu. Iya. Baru boleh masuk wayar. Nice. Sekarang ni saya akan solder positif dan negatif dekat wayar ni direct dekat sini. Saya akan gunakan wayar ni dulu. Wayar ini saya lekat kat sini. Kemudian baru saya sambung dekat sini. Yang ini. Sebab wayar dalam ni dia leceh sikit. So, wayar putih saya dah masukkan sini. Ini wayar positif. Nice. Dan sini wayar negatif. Okay, ni terminal motor ni masukkan balik. Oh, tak masuk. Okay, nice. Nice. Okay, saya gunakan heat shrink untuk lindung dia punya kabel ni. Okay, nice. Nice. Sekarang saya nak cuba. Cucuk. Okay, on. Dan tekan on. Allah. Saya rasa problem ni dekat saya punya board ni. Sebab masa saya kopak tadi saya nak buka tu kan. Sebab benda ni dah solder, saya nak buka ni ada terbunyi crack sikit tau. Kemungkinan dekat board ni ada crack dalam tu dan dia punya connection dah tak bersambung, ada problem. Okay, so solution yang saya boleh gunakan adalah saya cabut balik semua ni dan saya bypass board ni semua tak payah. Saya direct je daripada saya punya kabel ni terus pergi ke motor. Ini solution dia. Sebab saya dah terosakkan dia punya board. Kemungkinan. Okay, kabel ni potong. Masukkan ini. Walaupun saya tak nak, tak guna kot charger ni balik. Memang tak guna lah. Cuma saya takut benda ni structure dia dah lari je. Tak boleh masuk nanti kan. Okay. Oh. Okay. Okay. Macam ni kot. Okay, macam ni. Yes. Okay, nice. Wayar. Power bank. Cucuk. On kan. Tu. Hidup balik dah. Saya nak tinggikan voltage dia bagi kuat lagi. Ni maksimum. Ni paling kuat. Sekarang last kopek. Untuk jadikan dia waterproof, saya kena seal saya punya wayar ni supaya air tak ada masuk dalam tu. Yang sini semua dah memang seal comel dah sebab memang barang ni memang waterproof. Jadi untuk buatkan dia waterproof sini, saya maybe nak letak saya pakai gam biasa saya lah. Gam putih tu. Pakai gam saya ni masuk dalam tu. Biar dia betul-betul seal. Iya. Gam ni akan mengeras dan dia akan seal lah. Okay. Sekarang dah settle. Okay, sekarang dah settle. Berus gigi. Okay, sekarang dah settle. Ni saya dah seal dah ni. Berus gigi menggunakan power bank.
Okay, mudah kan? Dia tak susah mana. Dia segala device kita, kalau boleh device tu bawah daripada 5 volt lah kalau nak guna power bank. Bawah 5 volt kita boleh adjust, kita letak voltage step down. Kalau atas 5 volt kita boleh boost, boleh, tapi kalau device tu guna current yang sikit tak apa. Kalau current dia sikit, kalau current tu tinggi, high power punya device tak boleh pakai power bank. Sebab power bank ni limit 5 volt pada kadar 2 ampere kalau USB punya biasalah. 5 volt pada kadar 2 ampere. Jadi kira macam 10 watt. Under 10 watt tu okey lagi lah, tapi tu still agak tinggi untuk kita punya USB kalau kita nak cocok direct guna benda macam ni. Tapi itulah, kalau benda ni tak nak guna untuk buruk gigi pun tak apa. Kalau sebab benda ni kan dah lama kan, korang boleh guna untuk bersihkan. Saya rasa itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Jumpa lagi, saya Wan Syafiq. Assalamualaikum.